Tak. Syak saya. Tengok kalau anda nak tahu macam mana nak hack, ada caranya ialah anda kena download Lucky Patcher begini, ya. Nampak Lucky Patcher kat belah bawah ni? Ini Lucky Patcher. Lepas anda download, anda hanya boleh download di Google ataupun Com sahaja. Di Play Store tak ada. Buka. Lepas tu tekan Subway Surf. Open menu of patch. Create modified APK file. APK reboot for in-app and LUL emulation. Dah reboot in-app. Reboot the app. Dan siap. Kita ulang lagi sekali, ya. Apa modify? Create modify. APK reboot. Sayang, seringkali ku menolak jatuhnya hatiku. Lepas anda habis, kan? Apa main patch? APK ni siap je turun. Anda tunggu sampai ada kotak. Lepas tu anda tekan go to file. Anda uninstall and install. Buang dan download balik. Lepas tu anda buka, anda boleh hack. Semoga berjaya.